tuan-tuan, puan-puan, para hadirin yang berhormat sekalian. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Allah SWT. Di malam yang mulia ini kita dapat bersama berkumpul di dalam TTB yang berkala dengan besi bagi menghayati serta majlis ilmu dalam istiadat Allah Ta'ala disuruh kita di pokok dan persoalan dan semua. Pada malam ini saya mengenalkan diri saya Suruh Budin Allah Budin Allah Kota-Kota Bagari sebenarnya Allah Kota-Kota Bagari penyewaan Allah Kota-Kota Bagari dan Jawa anak Jawa dan ibu Jawa. Saya mengenalkan bagaimana solusi kesalahan saya bagaimana saya yang bagaimana Allah masa di hadis bagaimana angkatan lama menjaga angkatan kawal agama asal negara orang angkatan nasihat yang mampu dan saat ini bagaimana itu pegangan ceramah dan girit yang hari ini di sini besok saya akan dikatakan kadang-kadang pada yang umur hanya baju saja dan terus berbohong jadi posisi kita berkatakan dengan kesehatan yang berbeda itu akan berjalan dan ini diperlukan di seluruh negara kerana ilmu selama yang kita patut menghormatinya dan mengenal nasihatnya. Kemudian saya perkenalkan Profesor kita bagaimana Profesor Dr. Zazim Hayati Ismail yang lahir dari Johor juga, Johor Baru tapi bukan Johor Bali yang diletakkan khas pada hari ini yang akan menjadikan sebagai orang yang mereka jadi negara di menuju Khotimah Allah di sisi itu. Kalau itu mendengar pimpinan Bani pimpinan Bani jadi saya akan mulakan. Jadi saya dapat yang berbagi satu sisi kemudian saya mulakan majlis pada malam ini. Dalam kajian yang saya sajikan ini, kita akan saya untuk mengajukan dua khususnya dan juga soalan melalui SMS saya akan mengangkat untuk nombor. Jadi untuk malam ini, mengajukan yang diajukan jadi, boleh untuk mengajukan diskusi untuk sesuatu mana? Masa anda kembali ke saya akan mengajukan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Teman-teman sekalian yang menjaga dalam modal kita dan sendiri dan yang kepada diri kemudian akan kaya saya Profesor Mania saya orang ada di Ismail berbahagia dalam seluruh ini dan divisi kawan kalangan persaudaraan seterusnya warga persaudaraan yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan insyaallah pada malam ini di pagi ini dan dalam suasana begini kita akan dirahmati dan diberkati oleh Allah SWT. Bagai membuka tirai orang perdana menuju keputusan Allah ini. Tapi dijawab soalan pertama tentang
kemudian atau ta'rif usul khawatimah. Ada saya cuma dalam bahasa Israel usul artinya baik, elok. Khawatimah artinya juga. Maksudnya kita mati dalam keadaan yang baik. Artinya dia tidak akan terjadi. Dan mati baik yang kita selalu dalam perayaan Allahumma ighfir lana bi hududil khatimah wa la tahsin alaina ya Allah bi su'il khatimah. Su'il awal bagi hududil khatimah. Maksudnya yang orang kata lagi dia orang kata lagi dah satu dulu kami tidak dilarang dan tak dibenarkan kata-kata itu. Mungkin tuan-tuan di sini tak cukup dijual dulu lagu sini mungkin diharamkan. Tapi saya dalam diri maupun hidup masih malu. Kami tak pernah kata-kata. Hari ini kata-kata. Hari ini menurut kata-kata. Adalah dikatakan oleh Rasul. Kafakum bil mauti wa mama jadi lagi dia mati. Dia ni mati. Seorang mati kata-kata mati. Maka kita jangan ini cuma kita kira pertama para ulama mengatakan tidak ada mati yang lebih baik melainkan mati sebagai seorang syahid. Maksudnya dari mana? Allahumma inna bi hayatil ulama wa ahyina bi mautil syuhada. Kita mati sebagai syahid. Yang pertama, syahid yang paling tinggi pertamanya dari syahid dunia dan akhirat. Orang yang mati hidup buruk dan perang. Syahid yang mulia. Syahid dunia dan akhirat. Islam tak membenarkan orang mati syahid mati maupun tidak mati. Tapi sisi bagian dari kemuliaan dari percaya bersama sebagai saksi orang yang tidak mati syahid pada dunia. Yang kedua, syahid anak kecil. Bagi sebagian dari kita Allah Rasul al-Ghalib syahid al-Qudus syahid. Ada Muhammad Islam syahid, Muhammad Islam syahid, jadi syahid, mati tiba untuk syahid. Sesungguh kata Allah dalam baca Allah sendiri dan Allah menentukan kita berkorban. Dia tahu dia video. Saya suruh syahid, tapi kalau lebih ada syahid, ada syahid. Baik. Yang ketiga, syahid dunia syahid. Jadi orang yang pernah disabilitas, jadi niat untuk keduniaan. Niat tak betul, niat dapat keselamatan. Maka itu namanya syahid mu'min. Sebanyak nanti ada bagian sebagai syahid. Kalau kita nak berjuang, mungkin kita akan syahid. Masih sekolah itu bagian tidak kufar itu. Para ulama menghadirkan ada 5 cara yang termasuk dalam usul khatimah. Khatimah ada 5. Yang pertama kita mati badan kita sejahtera. Kita sejahtera.
masa depan nanti dijaga dimandikan, diamankan, disayangan, disembunyikan, ada semuanya. Selamat sekali. Mati dalam keadaan badan kita dijaga keselamatan, tak hancur, tak lumpuh, tak sedang. Sama. Yang kedua, kita akan mati ketika sedang buat benda yang baik. Mati kita buat benda baik. Kita semayang, kita baca Quran, kita puasa. Kalau mati kita semayang, kita katakan husnul khatimah. Mati kita buat benda yang baik. Kita mati kita buat benda yang jahat. Lalu mati kita minum apa? Mabuk pojol. Tanah mati kita jatuh. Tanah mati kita pakai jahat, pakai kunci, pakai mana? Kita mati kita sebuah benda yang baik. Yang ketiga, kita mati di tempat yang baik. Nak mati di tempat yang baik. Di masjid kepada Allah. Putra putranya di tempat yang baik. Kita mati di sarana maksiat. Kita mati di tempat yang semua. Tempat yang baik. Balik kita tidak jaga rumah kita. Balik kita jaga diri orang. Kita mati di tempat yang baik. Yang banyak di dalam mati di saat yang baik. Tak ada banyak yang kita beri. Ada hadis Nabi Allah Rasul. Man mata yawm al-jum'ah aw laylaha waqahu Allah min adab al-qabr. Ulang lagi. Man mata yawm al-jum'ah aw laylaha waqahu Allah min adab al-qabr. Barang siapa mati pada hari Jumaat atau malamnya, maka dia diselamatkan daripada siksa kubur. Kita mati hari baik, baik Jumaat atau malam Jumaat dengan syarat masuk kubur hari Jumaat. Jangan bersalah. Ayat kehilangan musibah banyak adalah pada Jumaat pada kehilangan. Kita jadi pergi. Cuma yang kita barang siapa mati hari Jumaat atau malam Jumaat masuk kubur hari Jumaat, Allah selamat dari siksa kubur. Maka tidak orang berpikir kalau mati jadi siksa kubur. Waktu kita mati kita sadar yang baik, yang baik. Kita jangan salah. Kalau mati Jumaat masuk pada suku balik. Pada suku kada ada tidak balik. Pada kita hadir. Masuk pada suku balik. Sebenarnya kita mati pada hari yang baik, yang baik. Kami mati. Dan yang kelima, kita mati dalam keadaan boleh mengucap La ilaha illallah. Sebab dikatakan Allah Rasul, Man kana akhiru kalamahu la ilaha illallah wajabat lahu jannah. Barang siapa yang akhir ucapannya la ilaha illallah, wajib untuk jadi surga. Jadi orang yang akan menjadi surga dekat dengan Allah. Yang kita buat Indonesia kita sebab kenapa dari suruh kita ajak orang mati. Dengan sabda yang Allah Rasul, laqad qulu ma'lakum la ilaha illallah. Tadi kata ajak bisikan kemudian orang yang mati yang datang itu la ilaha illallah. Jangan Allah jangan pun. Dan bisa orang mati Oh, benar. Oh, benar. Bukan benar.
pasti ini. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tak ada yang hidup tak mati. Pasti akan menemui ajalnya. Bagaimana bentuknya, bila masanya, dan di mana sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebab itu sangat indah kita bertafakkur pada malam ini. Sehingga kan kata seorang yang sangat kita kenali, yang mengatakan bahawa tafakkur sa'ah khairun min ibadat sanat. Al-Hasan Al-Basri. Bertafakkur walau sejenak itu lebih baik daripada beribadat setahun tanpa berfikir dan bertafakkur. Tuan-tuan, mengingat iman itu sunat, dapat pahala. Dia menjadikan kita orang yang lebih ke hadapan kerana nak merebut peluang hidup. Sebab itulah tuan-tuan, seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang namanya Abu Zar pernah ditanya, apakah yang kau seronok dan suka wahai Abu Zar, yang diriwayatkan oleh Al-Baihaqi dalam kitab Al-Zuhd, menceritakan bahawa Abu Zar ini apabila ditanya apa yang aku suka, 3 perkara aku suka. Pertama, aku suka lapar. Kalau ada yang lapar, cuba bayar. Kamu boleh kita daun? Betul? Kamu boleh kita daun? Duit, betul? Mana boleh kita lapar? Kalau lapar, cuba bayar. Bisa kita. Kenapa Abu Dhar kata aku suka lapar? Kerana dia faham di sebalik lapar itu dapat mengecilkan ruang untuk syaitan menggoda, mengecilkan pembuluh darah daripada digoda oleh syaitan. Sebab itulah salah satu daripada cara untuk mengecilkan pembuluh tempat darah masuk dalam badan kita dengan berpuasa. Itu kalau kita tahu. Di sebalik yang tak sedap tu boleh membawa kepada yang lebih baik dalam hidup seseorang. Bukan tak seberapa, tapi faham hakikat lapar. Tuan, Abu Zar kata suka sakit. Mana kita sakit, sakit sikit, beliau sampung, kita pening kepala, bukan tak boleh menenun. Bukan tak boleh menenun. Tapi nak kata, kena faham hakikat Allah beri sakit, begitu Allah beri hidup dan mati. Orang yang memahami arti sakit, seperti yang Abu Zar kata, aku suka sakit sebab kalau aku sabar dengan sakit, sakit boleh menggugurkan dosa. Betul bila kita faham tentang mati. Dan yang ketiga yang disebut oleh Abu Zar, aku suka mati. Ya Allah, lagi tak boleh. Suka lapar, suka sakit, suka mati. Oh, bukanlah hakika. Inilah ibadah para sahabat. Apabila dia memahami kehidupan kita dengan sebenar-benar. Kenapa suka mati? Kerana apabila aku mati, aku berjumpa dengan hal yang menciptakan aku. Aku berjumpa Tuhan kepada mata, tangan, telinga dan segala gala yang menciptakan aku. Tidak ada tulang untuk rasa suka itu, untuk rasa senang itu, untuk bersedia itu memerlukan disiplin yang ditanyakan oleh Datuk tadi. Para nabi, sahabat, salafus salih, mereka ini tidak menerima kematian begitu sahaja. Tidak menerima kematian tanpa usaha, tanpa apa-apa.
Tapi mereka ini beribadat gila-gila. Mereka ini kerja gila-gila. Mereka ini dengan masyarakat gila-gila. Bahasa gila, apa gila semula. Maknanya sungguh-sungguh, tuan-tuan. Sehingga kan seorang sahabat yang namanya Thawban, bila tak jumpa Nabi kerana sayang Rasulullah, dia ingat mati. Kita sering membaca kisah ini. Sehingga kan sebab kisah Thawban yang ingat mati kerana cintakan Nabi itu, menurut ahli tafsir menjadi sebab turunnya ayat 69 surah An-Nisa. Ini adalah sifat mereka yang bermati-matian, yang mungkin kalau ditimbang dengan iman dan amal kita jauh, tapi kita nak buru, nak tanam dalam niat kita. Macam mana aku boleh dia sungguh-sungguh dengan Allah, aku nak sungguh dengan ikhlas, aku nak sungguh-sungguh dengan akhlak, aku nak sungguh-sungguh. Sahabat ini ingat Nabi tak balik-balik ke kan, muka tak ada handphone, tak boleh nak WhatsApp ke WhatsApp je, tak boleh nak tweet ke kan. Risau Nabi tak balik. Bila dia risau, dia ingat Nabi, dia ingat mati. Kita ingat Nabi tak sampai ingat mati. Dia ingat Nabi, dia ingat mati. Aku dia kata, kalau mata dunia ni ya Rasulullah, aku tak jumpa kau. Macam mana nanti kalau mati? Bila mati nanti jumpa tak dengan kau? Kau tempat kau sudah tentu syurga. Aku ni hanya seorang hamba. Layak kau masuk syurga? Dia fikir tu supaya dia banyakkan lagi usaha baik, amal baik. Kalau pun aku layak dah masuk syurga, dia katakan, syurga kau sudah tentu syurga yang tinggi. Aku ni mau hidup ke bawah dan dengan lupa tak nanti. Risau dan timbang. Kebimbangan itu menyebabkan dia beramal dan beramal. Ini yang dikatakan, bila ingat mati kita lebih depan. Kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala kerana kita mengukur banyak-banyak yang kita dah buat. Sebab itu Imam Asy-Syafi'i mengatakan, orang yang tahu lemah dirinya lemah, itulah orang yang istiqamah. Orang yang sedar dirinya lemah, itulah orang yang istiqamah. Istiqamah itu apa? Istiqamah itu bahasa kita kata disiplin. Bila kita sedar diri kita lemah, maka kita tidak istiqamah. Dan pepatah Arab mengatakan, al-istiqamah al-iqamah. Orang yang ada disiplin itulah sejuta seribu kemuliaan. Sistem dalam apa yang dia buat. Lalu tuan-tuan, bila ingat Nabi tak mati, ingat mati, ingat syurga, ingat neraka, maka Allah berjawaban kepada sahabat ini yang namanya Thawban radhiyallahu anhu. Dalam ayat 69 surah An-Nisa, Allah berfirman dan disampaikan oleh Nabi yang menyebabkan Thawban senang hati. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. Orang yang nantinya taat kepada Allah, yang taat kepada Rasul, mereka itu akan diberikan nikmat untuk bersama-sama dengan orang-orang yang merasa sendiri, orang yang membenarkan agama, syurga, orang-orang yang mati syahid, orang-orang yang saleh. Bila mendengar ayat ini dalam Quran, senang rasa hati Thawban terfaham. Maknanya kalau taat kepada Allah satu, nak disiplin, nak istiqamah, kena taat dengan Allah, kena taat dengan Rasul. Seolah-olah kita semak kita perkara tuan-tuan. Satu kita semak macam mana, iman ni macam mana. Yang kedua, kita tanya dan semak diri kita, amalan dah banyak mana. Tiga, kita semak diri kita, iman dan amal kita tu dibuatnya macam mana.
maknanya akhlak. Jadi tuan-tuan puan-puan yang hormati sekalian, itulah sebenarnya isi sesuatu aman tu lillah. Semua sekali didedikasikan kepada Rasulullah, kerana perkara yang mudah tetapi Islamnya lepas tu tak payah tanya seorang itu boleh faham dengan Islam. Rasulullah bagi teks aman tu lillah. Semua sekali kau beriman dengan Allah dan masuk pada kepercayaan. Bila percaya dengan sepenuh-penuhnya, hilang kurangkan, hilang sihir, hilang tahu. Bukan. Ini kadang-kadang percaya bulu, kasawar, hilang padi-padi bapak. Saya jadi muka, jadi manis. Pasal-pasal, itu yang naknya. Tapi muka tak manis, mungkin dia manis. Itu beriman sungguh-sungguh dengan Allah SWT dan kemudian amalan kita bertambahkan dan akhir sekali akhlak kita insyaAllah kita jaga dan semua itu akan dinilai oleh Allah SWT yang disebut dengan mudah dan dikasih oleh Rasulullah SAW yang ditanya ayyun nasi khair, siapakah orang yang paling baik ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, orang yang paling baik itu ialah man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Orang yang baik itu ialah orang panjang umur, Allah beri dia panjang umur. Itulah juga doa Rasulullah kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Rasulullah doakan Anas, Allahumma akhril hayatah, ya Allah kebaikan umur Anas bin Malik ini, wa ahsin amalan, kebaikan amalannya, wa barik lahu fima a'taitahu. Ini jadi doa kita. Kau berikan keberkatan pada apa yang diperolehi, wa ghfir lahu, dan kau ampunkanlah dosanya. Jadi kata perempuan, orang yang baik, orang yang diberi usia dan amalannya juga baik. Dan ditanya oleh sahabat, kalau macam tu siapa orang tak baik ya Rasulullah? Orang yang tak baik itu ialah bala umruhu wa sa'a amaluhu. Jangan ada umur dapat 80, 50 ramai amal dan manusia. Na'udzubillah min dzalik, itu betul mudah bagi kita untuk dapat kesusahan. Terima kasih yang berbuat yang adalah menyambung sedikit dengan khusus khotimah dan listing. Kepada listing itu takkanlah saya nak sebutkan dalam berapa dapat menjalankan amanah dan negaranya. Hingga terakhir hanyalah listing di sini macam mana nilai khusus khotimah. Majlis yang sebenarnya pada malam ini ditakdir oleh media Islami yang telah menyediakan bungkusan ayam goreng. Alhamdulillah, mungkin semuanya adalah satu bungkus. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada kumpulan media Islami yang telah menyumbangkan makanan pada malam ini. Ini ada iklan yang tiba. Dalam tiba, saya sebagai moderator, sebagai penganjur majlis ini melalui kios Majlis Masjid bahawa program dakwah ini memerlukan dana yang besar. Jadi saya dengan iklankan satu produk minuman kesihatan. Minumlah kopi panas Rujung boleh datang ke tempat kita ada yang rujung. Dan sebenarnya saya buat program itu kopi ini untuk kesihatan, untuk menyuci darah kita agar kita sihat. Kalau ada kelebihan gula, kolesterol, juga migrain dan yang lain, itu untuk orang yang sakit. Kalau yang tak sakit, dia minum kopi itu dengan madu. Itu yang tak sakit, faham je lah yang lain. Jadi yang manusia sebenarnya digalakkan untuk minum yang original kerana ada permasalahan wanita itu dapat diatasi dengan kos-kosan antara daripada kopi ini. InsyaAllah. Jadi dua iklan yang saya sebutkan.
buka tak sujud. Kata Syekh Wahab Zuhairi, yang dimaksudkan dengan tapak kaki ialah perut, jari kaki. Ulang sekali. Kata Syekh Wahab Zuhairi, perut, jari kaki. Masa sujud kita terlipat jari kita tekan kuat. Sekiranya sebahagian tapak kaki akan kena tempat sujud itu namanya tapak kaki. Kita nampak hari ini tempat saya ini ramai ini. Masa sujud ada yang pacak kaki, ada yang lurus kaki, ada yang silang kaki, ada sesuatu sisi kaki. Maka semua ini kata Syekh Wahab Zuhairi sujud yang tidak sempurna. Bila sujud tidak sempurna, satu rukun sudah besar. Satu rukun sudah besar, saya yang sah. Tapi buat tenang saja. Ini dalam beberapa kata. Sebab itulah bila kita semayang, tapi tak sempurna, semayang tak sah, Allah tak terima, maka semua ibadat yang lain ditolak oleh Allah SWT. Besok tidak ada orang yang rugi kerana sia-sia kerana amal ibadat kita. Maka sebab itulah saya kata dari awal, solat merupakan ilmu bagi segala ibadah. Ketentuannya untuk menentukan sama ada ibadat yang lain seperti puasa, seperti haji, seperti zakat, sedekah, derma, jariah, Allah terima ataupun tidak, berpandu sembahyang kita. Sempurna sembahyang kita, cukup sembahyang kita, Allah terima. Tak cukup sembahyang kita, semua ibadat Allah tak terima. Maka itulah saya kata bahawa penentuan hati kita khusus macam-macam tidak bergantung bagaimana cara hidup kita. Sempurna sembahyang kita, sempurna salat kita, Allah terima salat kita, barulah Allah terima ibadat-ibadat yang lain. Tak sempurna sembahyang kita, tak sah sembahyang kita, maka yang lain habis bertutup. Allah tak terima. Besok menghadap Allah SWT, rekod kita, pahala kita zero, kosong. Bila zero, bila kosong, maka tempat kita masuk neraka jahanam. Tuan-tuan ingat, cara hidup kita, iaitu sembahyang kita, solat kita akan menentukan cara mati kita. Dan dia menentukan bagaimana keadaan kita selepas kematian kita, khususnya di anak akhirat. Oleh itu, awasi dan jagalah sembahyang kita, pastikan terjaga dengan elok, dengan sempurna, supaya ibadat-ibadat yang lain Allah terima. Wallahu a'lam. Terima kasih yang berbagai Datuk dan menjelaskan nak mendapat khusus khotimah itu kuncinya adalah solat. Yang sekarang kita yang kita tonton di televisyen, ya. Kalau main bola sepak di padang itu referee pegang yellow card dengan red card. Tapi yang kita sembahyang di rumah, di masjid, malaikat pegang red card terus sembahyang tak sah, masuk tubuh ke neraka. Kalau kilauan emas, kalau ni tengah pot dengan kilauan emas, dinilai dari segi persembahannya, pakaiannya dan segala-galanya, nak dapat juara. Jadi kita dalam solat nak menentukan untuk dapat husnul khotimah, kita kena jaga solat itu jangan sampai kita kena pelaikan red card. Itu yang kita kena jaga lah, ya. Yang paling usaha tu. Jadi saya ulasan sedikit saja yang saya untuk berkenaan apa yang telah yang berbagai Datuk, dan saya telah maklumkan dengan awal tadi diperkenalkan untuk soalan-soalan SMS. Jadi sebelum saya membuka soalan kepada penguasa pada malam ini, terlalu banyak SMS yang saya terima. Jadi saya akan kapis, saya akan kemukakan kepada Yang Berkorok dan juga Yang Datuk untuk memberikan jawapan-jawapan. Jadi sekali lagi saya nak iklankan berkenaan dengan terima kasih ucapan kepada Maybank Islamic yang mana telah membantu kita menjayakan forum pada malam ini dengan menyajikan jamuan ayam goreng. Dan untuk cash kopi saya rasa di sana queue panjang, tapi tak apa, pelan-pelan kan, tidak dapat yang itu kan. Yang kat sana minta maaf, tapi nanti on the way back tu bolehlah singgah di stall yang disebutkan Jom untuk merasa cash kopi. Okey.
Untuk membuka soalan pada malam ini, saya tak tunjukkan kepada yang berbahagia Prof dulu. Soalan yang tak ada nama, siapa pengirimnya, walau-walau. Tapi nampaknya saya ajukan soalan ini. Yang berbahagia Prof tolong jelaskan, dalam kita melakukan sesuatu amalan atau kerja, terutamanya kerja sebagai tentera ini, kan? Yang paling susah adalah untuk mencapaikan keikhlasan dalam diri kita. Jadi macam mana kita nak mendapat keikhlasan dalam menjalankan tugas kita kepada agama dan negara? Jadi silakan yang berdoa untuk menjelaskan. Terima kasih kepada yang bertanya. Terima kasih kepada Tuan Yesus sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, warga tentera yang dihormati semua. Alhamdulillah, saya kira ini satu soalan sangat baik. Kerana apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Allah nilai bagi kita itu ialah qalbun salim, hati yang cantik, hati yang luhur, hati yang baik, tuan-tuan. Tuan-tuan, Allah tidak menilai banyaknya yang kita buat, sekiranya tandusnya hati kita itu dengan sifat ikhlas. Sebab itu kalau tuan-tuan beramal menjadi rukun, kalau kita tidak salah tadi pun yang dikira pertama dalam amalan kita, awal ma yuhasabu bihi al-'abdu yawmal qiyamah as-salat. Idza salahat fasaluha, idza fasadat fasadat kullu. Kalau baik salat itu, betul salat itu ikhlas, salat itu maka baiklah amalan-amalan yang lain. Hatta pada salat itu pun kita mulakan dengan niat bersama. Dan cantiknya niat itu, dia tak duduk kat hidung, dia tak duduk kat mata, dia tak duduk kat kaki. Walau kuat kaki kita, walau kuat tangan kita, dia duduk kat dalam hati kita. Dan sifat hati ini kita faham. Hati ni tak kalau kita, dia boleh berbolak balik, dia boleh kerana orang, dia boleh kerana macam-macam perkara, kan? Kerana bangga, kerana harta, kerana nama. Itu dia sifat hati. Kenapa dinamakan sebagai al-qalb? Menurut pemikir, dinamakan sebagai al-qalb hati. Sumia kazalik bisyiddatin taqallubi. Dinamakan al-qalb hati kerana dia kuat sangat berbolak balik. Dinamakan al-qalb. Saya itu kata Rasulullah SAW, hati itu boleh berbolak balik seperti mendidihnya air. Sebegitu hati kita hari ini tulus, bersih, tak ada niat apa-apa, sesejak itu juga dia boleh berfungsi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, persoalannya ialah bagaimana kita nak dapatkan hati yang ikhlas itu. Pertama, kita kena ajar hati kita bahawa apa yang ada di dalam hati itu Allah yang tahu, tuan-tuan. Apa yang tersembunyi itu Allah lah yang maha tahu, tuan-tuan. Jadi di hadapan Allah nanti, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum wala. Allah tak tengok muka kamu, muka barang kamu, tubuh badan kamu, teriak kamu, cantik kamu, tetapi Allah tengok ialah hati dan amalan kamu. Jadi ini nak demikian bagaimana. Dan yang kemudian kita tahu, kita ikhlas, bila kita buat, belakang orang pun, tak ada orang pun, kita buat. Kalau kita ada makmur tua, kita ngaji, makmur tua kita tak ngaji, itu kita datang ke kita ini.
Ada orang baru buat, ada orang tidak buat. Ikhlas itu ada orang atau tidak ada orang dilakukan kebaikan. Ikhlas itu tidak mengharapkan sesuatu, mengatasi kerelaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan, kita kena selalu ujuk hati. Antaranya kita nak masuk bulan Ramadan, tuan-tuan, Datuk pun sebut tadi, kita ada vitamin macam kopi dan sebagainya yang menyihatkan badan. Kita dalam Islam juga ada vitamin yang menyihatkan hati kita. Dan itulah antara vitamin yang sangat power selain daripada solat itu sendiri. Tujuannya menghasilkan kusyuk itu yang diterima oleh Allah adalah untuk vitamin hati. Yang mudah lain yang Allah bagi ialah zikrullah. Zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai duduk, sampai-sampai masak, sampai-sampai kerja, astagfirullahaladzim. Dia jadi baik ini yang menguatkan hati. Ini kita kena amalkan. Dan selalu mengingat-ingatkan diri kita bahawa Allah tahu dan malaikat mencatat diri dan kata. Disebut di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar. Hadis pertama dalam kitab hadis 40 Imam An-Nawawi yang ada di rumah tuan-tuan. Bab yang pertama sekali, innamal a'malu binniyat. Ambillah cerita. Sesungguhnya sesuatu amalan itu tergantung kepada niatnya. Wa innamal likulli imrin ma nawa. Jangan bimbang. Kita akan dapat apa yang kita niatkan. Kalau kita dah niat, aku moga Allah selamatkan aku, kita akan dapat keselamatan dari sana. Itulah. Jadi dengan berbekal kefahaman bahawa yang sebenarnya menghitung adalah Allah, banyak yang kita buat atau sedikit yang kita buat, Allah mengetahuinya dari sudut keikhlasan. Yang keduanya, caranya juga ialah memperbanyakkan kita bersisi Allah. Terima kasih yang berdoa yang telah menjelaskan dengan soalan yang telah saya kemukakan tadi. Untuk mengajukan soalan kedua pada yang berbagi Datuk. Datuk, berjuang kepada negara satu amalan yang baik. Adakah mati sahih jika seorang itu berperang demi negara sedangkan seorang itu tidak solat? Jadi bingung bagaimana? Terima kasih kepada yang bertanya. Kalau di awal tadi saya menyebut semulia-mulia mati syahid ialah syahid di dunia dan akhirat, yaitu orang-orang yang berperang di sabilillah, berperang di jalan Allah untuk menegakkan agama Allah. Ada pun berperang lain menegakkan agama Allah, walaupun atas nama negara, bukan dengan menegakkan agama Allah, belum tentu dinamakan sebagai syahid dunia dan akhirat. Orang yang mana pun kita berjuang dalam menegakkan negara, pertahankan negara, mungkin kelebihan di sisi lain, bukan kelebihan di sisi mati syahid dunia dan akhirat. Paling tidak tuan-tuan di depan saya, Allah, perwira-perwira negara yang berjuang pertahankan negara, paling tidak Nabi kata Allah Rasul, ainani la yamassuhuma an-nar, ainun bakat min khashyatillah wa ainun tahru fi sabilillah. Okey maksud Nabi kata ada dua jenis mata. Dua jenis mata, bukan mata-mata ya, mata-mata polisi. Dua jenis mata yang tak dapat disentuh oleh ahli neraka, walaupun dia dibomban antara ahli neraka. Maka ada sayang, tapi berjuang di jalan Allah. Maka pertama tadi kata, pertama sekali ainun bakat min khashyatillah. Kalau ada mata yang disesatkan menangis kerana takutkan Allah, kata wasafah ingatkan surga neraka, takutkan Allah, maka mata selamat besok.
Tapi kalau menanya yang terlibat dalam Bollywood ini, sebenarnya sekarang tengok Akademi Pancasila. Salah seorang profesor Akademi Pancasila tersisih sebenarnya. Allah telah lihatkan beberapa pandangan yang mana banyaknya kaum wanita di neraka. Jadi soalannya di sini ialah bagaimana kita sebagai suami nak menolong isteri ataupun anak perempuan kita agar tidak terjerumus ke dalam api neraka. Ini soalan yang mustahak kerana ketaatan seorang isteri yang sayang kepada Allah SWT, dan soalan tadi kepada kedua bapa, dan juga paling sekarang juga kepada suami. Jadi ini saya minta yang berbagai datuk dapat jelaskan agar kita sama-sama dapat membantu kaum wanita tidak terjerumus ke api neraka. Silakan yang berkata. Terima kasih. Ya, terima kasih kepada yang bertanya. Memang apa yang kita lihat dalam peristiwa Isra Mi'raj, semasa Nabi dibawa sampai ke Sidratil Muntaha, mana Nabi dibawa melihat surga, dibawa melihat neraka, dan semasa Nabi melihat neraka, masa Nabi melihat akan masuk dia, masuk. Ada orang mengatakan masa dibawa ke surga dia masuk. Dia disebut dalam surah An-Najm, Allah berfirman, wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna فأوحى إلى عبد ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. Ayat cerita Nabi dibawa lewat surga Jannatul Ma'wa dan Isra Mi'raj. Orang-orang tersebut dia berkata telah hadir Rasul. Masa Nabi melihat surga dan masuk surga Jannatul Ma'wa, masa Nabi balik Nabi kata, fiha ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatar 'ala qalbi bashar. Nabi kata, masa aku masuk surga, aku tengok surga, aku tak dapat cerita bersama surga, cuma aku boleh kata dalam surga ada benda perkara yang mata tak pernah tengok, telinga tak pernah dengar, dan tak pernah bagi kita lihat anak Adam. Itulah surga. Dan yang Nabi tengok pula neraka, termasuk tengok peninjau kacau. Walaupun neraka belum lagi dimasukkan manusia, neraka belum masuk orang lagi, sedang dibakar, dinyalakan, tapi ini diperlihatkan dalam neraka. Apa kata Nabi dalam hadis diriwayatkan, ya ma'syaran nisa tasaddaqna fa inni ra'aytu kunna akthar ahli an-nar. Ya kok kata sebenarnya Nabi kata 3 kali, wahai sekalian wanita, wahai sekalian perempuan, kata Nabi, bersedekahlah banyak-banyak. 3 kali dia ulang. Kerana ini ra'aytu kunna akthar ahli an-nar. Kerana masa seperti neraka dulu aku diperlihatkan seolah-olah majoriti penghuninya wanita. Majoriti penghuni neraka wanita. Sebab Nabi kata macam tu, tiba-tiba qalat imra'atun minhun najlah. Seorang perempuan secara tersipu-sipu bertanya, ma lana ya Rasulullah, pada waktu ada ramai wanita bertanya, ya Allah, apa sebab, apa kerjanya, apa salahnya? Maka Nabi jawab 2 sebab. Yang pertama kata Nabi, takfurna Allah wa takfurna al-ashir atau kama. 2 sebab yang menyebabkan ramai perempuan masuk neraka. Yang pertama, takfurna Allah,
Karena banyak kerajaan mengupat. Oh, mengupat orang, mengatur orang, sejahkan orang. Betul itu. Yang kedua, bertakbur dan asyir, mengingkari kebaikan suami, mengikut penjelasan dan keterangan para ulama. Maksudnya istri banyak mengingkari kebaikan suami, tak hormat suami, tak taat suami, itu benar. Maka sebab itulah berpunca dua inilah ramai perempuan masuk walaupun ditawarkan, di offer, special offer para wanita lagi tak ada. Supaya masuk syurga perempuan ada. Apa offernya? Qala Rasul, "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannati min ayyil abwab syi'ti." Sadaqallah. Apabila seorang perempuan sembahyang 5 waktu cukup, sembahyang juga, sembahyang kena cukup. Yang kedua, wasaman syahraha, berpuasa dalam Ramadan cukup. Yang ketiga, wahafizat farjaha, menjaga kehormatan diri dia. Orang kena tutup, kehormatan diri kena jaga. Dan yang keempat, wa'ata'at zawjaha, taat suaminya. Ada kaitan dengan suami juga. Oleh kerana tak taat suami, tak dapat tiket masuk surga. Bahkan tak taat suami, dapat dosa. Bila dosa, masuk neraka. Sebab tu saya beritahu perempuan, ada pandai ni, perempuan pandai ni, Masya Allah, yang baik ni, baik ni, baik ni, yang baik tak orang. Mungkin hari ini di luar rumah kita banyak buat dosa. Terjadi di perempuan dekat saya, di luar rumah kita banyak buat dosa. Tapi kita tak sedar dalam rumah kita mari dekat diri tak betul itu dosa. Kenapa? Tentu suami. Dia terselah suami, malaikat boleh terselah suami. Suami balik dia tak buat dia buat sendiri, malaikat boleh buat sendiri. Tak berhenti, malaikat bertulis. Pasal apa? Tak taat suami, tak hormat suami. Maka itulah kebijakannya. Ramai wanita masuk neraka dengan suami. Maka itulah tuan-tuan, perempuan keluar. Hari ini, kalau tak nak dosa, tak nak masuk neraka, dua bukan dengan suami. Yang pertama taat suami, yang kedua hormat suami. Tapi hari ini saya berkajian untuk jamaah dia dapat cahaya ramai di kalangan isteri-isteri dan taat suami. Kadang-kadang tanya suami, "Tuan, isteri tuan taat tuan tak perasan?" Tanya suami, isteri taat tak perasan. Ini tak tiga foto saja. Alhamdulillah. Kan masih selesai. Perempuan taat suami dah. Bohong. Kata bohong je. Apa dia taat? Taat 3 perkara. Ada 3 baru taat, tak ada 3 tak taat. Yang pertama, buat apa yang suami suruh. Buat apa yang suami suruh. Suami suruh apa? Suami suruh gabung belakang. Tak boleh. Ini suami suruh gabung belakang. Apa dia jawab? Dia bantuan ngada-ngada. Kata dia datang sebuah orang, tulis jadi dapat sestar sendiri. Mereka tulis sestar sendiri. Buat apa yang suami suruh. Satu. Yang kedua, jangan buat apa yang suami tak suka. Yang tak suka pun jangan buat apa dia larang. Yang tak suka pun jangan buat. Tapi gantung nanti dia nyerah rumah suami suka tak? Jawab lagi. Kalau kami tak suka, cabut buang. Buang yang lain. Dua. Yang ketiga, tunai apabila suami minta. Dia minta apa? Minta duit jangan bagi. Dia minta petunjuk je. Dia minta lagi tak? Kadang-kadang gaduh pendapat dia.